Hai, Assalamualaikum semua. Apa khabar hari ini? Kalau sihat, kita kena sebut Alhamdulillah. Okey, hari ini kita akan membaca perkataan KVKV bersama Teacher Sue. Okey, mari kita mulakan. Lihat betul-betul dan sebut bunyi apa ini? Da-ki, da-ki. Ta-li, ta-li. Ma-lu, ma-lu. Sa Satu, satu. Kaki, kaki. Luka, luka. Jaga, jaga. Lama, lama. Saji, saji. Rabu, rabu. Pandainya. Cuba kamu baca pula. Ini bunyi apa? Daki, betul. Tali, very good. Apa ni? Malu, pandai. Satu. Betul. Kaki. Betul. Dan ini pula. Luka. Betul. Seterusnya. Jaga, pandai. Lama, betul. Dan ini pula. Saji, betul. Yang ini pula bunyi apa? Rabu. Betul, Pak. Alhamdulillah. Terima kasih. Jumpa lagi. Bye.